Untuk yang sebelum-sebelum ni okey tak? Chapter 1 to 3. Ke masih pening lagi sebenarnya? Kalau contohnya ada apa-apa soalan, jangan malu untuk tanya eh. Okay, so insyaAllah untuk hari ni kita masuk kepada chapter 4, which is two-dimensional motion. Okay, slide untuk chapter 4 ni saya dah masukkan dekat dalam awak punya, kita punya Google Drive. So kalau awak nak ambil, awak nak apa, dia punya slide yang kosong tu awak boleh download daripada Google Drive lah. Okay. So, untuk hari ni kita masuk kepada two dimensional motion. Okay, bila yang sebelum ni masa dalam chapter 3, kita belajar tentang kinematics in one dimension kan? So, kinematics in one dimension means kalau contohnya ada benda, benda tu dia bergerak sama ada ke kiri, ke kanan, ke atas ataupun ke bawah. Tapi bila dalam two dimensional motion, dah kata nama two dimension, that means benda tu dia bergerak dalam keadaan yang sengit. Maksud sengit ni, contohnya ni daripada ground, ni daripada ground, dia bukan bergerak naik atas ataupun bergerak ke kiri macam tu. Tapi dia bergerak tu sengit macam ni. Sekejap eh, macam mana nak? Sekejap. Okay. Benda tu dia bergerak, dia bukan bergerak naik atas ataupun dia bergerak ke kiri atau ke kanan. Tapi dia bergerak tu dia sengit. Tu maksudnya dia two dimensional motion. So, bila dalam two dimensional motion ni, biasanya dia punya motion dia adalah dalam bentuk projectile motion. Okay? So, bila dalam projectile motion, antara contoh motion yang in two dimension, for example, contohnya kalau ada bola, kalau orang main bola, bola tu dia ditendang daripada ground level. So, kalau macam dia ditendang kan bola tu, dia macam, dia bukannya semestinya bola tu bergerak straight je ke kiri ataupun bergerak terus naik ke atas, tapi dia bergerak tu dia ada curve. Dia punya dimension tu dia ada bentuk curve. Bukan dimension, direction. Direction bola tu bergerak. Maksud projectile motion lah. So sama juga contohnya a bomb is released from an airplane. Contoh ada airplane lepas tu ada bom yang dilepaskan. So bila oleh sebablah plane tu dia sambil bergerak, so kita punya bom tu dia bukan straight turun macam tu. Itu kalau plane tu dia statik, tapi oleh sebab plane tu bergerak, dia akan ikut macam tu juga. Pergerakan dia akan jadi ada angle. So sama juga kalau a bullet is fired from a gun. Contoh ada pistol, lepas tu dia punya peluru tu dia takkan straight macam tu. In reality dia akan ke sana, lepas tu dia akan kita turun sedikit. Tu maksud dia projectile motion. So bila dalam projectile motion ni, macam biasa oleh sebablah benda tu ada angle, so kita kena consider dia punya X dengan Y axis. This is one of the application yang kita belajar vector hari tu. Yang ada, contohnya daripada A, kita kena split AX, AY. Ada B, kena BX, BY. Ini adalah salah satu application vector tu lah. Okay, so oleh sebablah benda tu dia still, kita still lagi bergerak dekat bumi. So bumi ni kita tahu yang kita ada gravity. So kita punya acceleration tu macam biasa kita kena consider 9.81. Okay, and then the effect of air resistance tu is negligible. Kita boleh neglect lah. Kita tahu air resistance akan menyebabkan benda tu instead of dia bergerak tu secara kiranya perfect,
So air resistance sebenarnya akan menyebabkan benda tu akan jadi macam lagi slow. Dia bergerak tu dia tak adalah macam selaju yang in teori. Tapi air resistance tu kita neglect. Kita anggap dia tak ada. Okay. So bila dalam projectile motion ni, pergerakan objek tu, the trajectory is always a parabola. Dia akan membentuk bentuk parabola. Alright. So, kalau dalam projectile motion, kita still lagi menggunakan kuantiti yang sama dekat dengan dekat dalam linear motion. Kita ada velocity, kita ada acceleration. Velocity pula ada dua. Kita ada initial velocity, kita ada final velocity. U, V, A, T tu still lagi sama. Cuma beza dia oleh sebab dia ada dua dimension. So instead of satu, kita daripada U tu kita ada UX dengan UY. Daripada V ada VX dengan VY. A, okay, untuk A oleh sebablah kita punya dalam projectile motion ni A yang kita consider hanyalah gravity. So gravity ni dia punya arah ke bawah kan? Ada tak gravity yang tolak ke kanan ataupun tolak ke kiri? Tak ada kan? So bila tak ada, that means kita punya nilai AY je yang akan ada nilai gravity, ada nilai G. Tapi yang AX kita akan nilai kosong. Ne? And satu lagi, time. Time dia tak ada dimension, dia tak ada TY, TX. Dia ada satu je nilai T. And then lagi satu, S. Displacement. Displacement pun sama. Dia ada SX dengan SY. So kalau macam SX, dia merujuk kepada jarak secara melintang, horizontal distance. Kalau SY tu, dia punya jarak menegak. Jadi kalau contohnya dia tanya maximum height, itu merujuk kepada SY. Boleh? Alright. So, sama macam yang sebelum ni, kalau dekat maximum high dekat sini, kita punya V akan jadi kosong. Dekat maximum high, kita punya V akan jadi kosong. VY kosong, VX kita dia equal to UX. Alright? So, jom kita try tengok dia punya formula. Okay. So, formula yang ada dekat dalam projectile motion ni sama dengan formula yang ada dekat dalam linear motion. So, empat formula yang awak kena ingat tu, itu memang still kita kena guna lagi lah dekat dalam projectile motion. Okay, so saya nak tanya, since nak test korang ni, ingat lagi ke tidak empat equation tu? Ilsa, salah satu formula dia apa Ilsa? Ada empat. Yang formula yang sama dengan gravity bagai tu kan? Haa. Salah satu je. V sama, V sama dengan U tambah 80. Okay, mandai. Okay, Ilsa lepas. Balqis? V squared equal to U squared plus 2AS. Alright, pandai. Kedua. Kim? Apa yang ketiga? Dia tengok nota. S equal to UT plus 1 over 2AT squared. Alright. Masita? One more. Ada lain masih tak okey ke? Nurin lah, Nurin Almas lah. Ada dua pula Nurin rupanya. Wan mau Nurin nak panggil apa eh? Almas. Okey, Almas lagi satu. Tadi dah sebab yang mana? Yang tadi Ilsa V equal to U plus AT. Lepas tu Balqis V square U square plus 2AS. Kim bagi SUT equal to 1 over 2AT square. One more?
S sama dengan 1 per 2 dan kurungan U tambah V time. Ah, pandai. Alright, so dia kita still lagi guna empat equation ni. Tapi kalau dekat dalam projectile motion, oleh sebab kita ada dua komponen, X dengan Y komponen. Contohnya daripada U, contohnya, okay, kalau tengok equation ni, contohnya daripada V equal to U plus AT, dia akan jadi VY equal to UY. Macam mana? Tak nampak? Saya tak nampak slide. Hitam je. Yang lain? Sekejap. Nampak. Oh, okey, okey. Sekejap eh. Sudah. Ini terpadam ke? Sekejap eh guys. Okay, boleh nampak? Hitam je, madam. Madam, Madam tak buka mikrofon. Sekejap eh. Yang dekat Webex boleh nampak tak? Boleh. Boleh. Alright. Okay, so bila dalam projectile motion, kita masih guna formula yang sama, cuma kalau contoh tadi V equal to U plus AT, contoh equation yang ni, dia akan jadi VY equal to UY plus GT. Alright? So, macam yang saya cakap tadi, kalau dalam projectile motion, kita akan ada dua komponen, X dengan Y. So, daripada setiap kita punya komponen ni, kita akan ada, setiap kuantiti kita akan ada dua komponen, UX, UY, VX, VY, SX, SY, AX dengan AY. Kalau T dia memang ada satu je, dia tak ada TX, TY, okay? So, kalau kita nak cari UX daripada U, kita tahu kalau nak cari X komponen, kita kena guna cos. So, untuk cari UX, UX equal to U cos theta. So, theta kita ni adalah kita punya angle daripada horizontal. Contoh macam kalau yang ni, theta dia kat sini. So kalau theta tu, biasa dalam soalan dia bagilah. Kalau contoh theta tu dia kata 30 degrees from horizontal, so theta tu 30 lah.
Okay, kalau macam y component, kalau kita nak cari uy, kita guna sin. So uy equal to u sin theta. Boleh? So kalau macam dalam x component, untuk cari velocity, final velocity, so kan tadi formula kita v equal to u plus at kan? So daripada kita tahu tadi, kalau dalam x component kita tak ada gravity. Kita tak ada gravity yang tolak ke kiri ataupun tolak ke kanan. So g kita akan equal to 0. So bila g equal to 0, dekat sini dia akan jadi automatically kosong. So vx will be equal to ux and so on. So kiranya dalam chapter ni, korang tak perlu hafal pun formula. Kita masih guna formula yang sama. Cuma awak perlu ingat yang untuk nilai ax tu kosong. And then untuk nilai ay is equal to g. Dia punya konsep masih sama. Kalau g tu turun ke bawah, dia akan jadi positif. Kalau benda tu bergerak ke atas, g dia akan jadi negatif. And then yang lain pun still lagi sama konsep dengan yang free, apa yang one dimension tu. Contohnya macam kalau benda tu dia bergerak daripada atas dia terus dilepaskan turun ke bawah macam tu je. So dia punya sy akan jadi positif. Tapi bila benda tu daripada atas ni, dia kena balik daripada atas ni, naik ke atas baru ke ground. So dia punya jarak daripada ground ke dia punya starting point tu akan jadi negatif. Kakak ni boleh faham? Boleh. Alright. Okay, kalau dalam projectile motion ni dia ada dua case. Case yang pertama, dia ada angle macam ni, dia ada angle theta ni. Tapi kalau dalam case yang kedua adalah dia daripada atas ni dia terus turun ke bawah. So bila dia terus turun ke bawah, that means kita punya theta will be equal to zero. Tapi formula dia still lagi sama. Sin theta, cos theta. Yang penting theta dia equal to zero. Alright? Okay, so formula dia pun still lagi sama. So awak jangan serabutkan diri dengan formula yang banyak eh. Kita guna 4 formula tu je. Okay, kita try buat soalan ni. Okay. Dalam soalan ni, dia kata figure shows a ball thrown by Superman. Oh, Superman. With an initial speed u equal to 200 meter per second. So, kita dah ada theta 60 degree. And max and angle theta 60 degree to the horizontal. So, maklumat yang pertama kita ada adalah theta. Theta. Which is 60 degree. And then, dia kata u kita 200 meter per second. So, yang tu adalah kita punya u. Madam, kita tak dapat slide yang Madam tengah cakap. Slide ni dia please. Sorry. Nampak? Tak nampak. Okay. So, dalam figure ni, dia kata a ball thrown by Superman with an initial speed u equal to 200 meter per second and max and angle theta is 60 degree to the horizontal. So, kita dah ada theta 60 degree. And then u kita pun dah ada 200 meter per second. So dia nak the position of the ball. Bila position means dia nak apa? Velocity ke, acceleration ke, time ke, displacement? Displacement. Pandai, displacement. So the position of the ball and the magnitude and direction of its velocity when t equal to 2 second. So dia dah bagi info time dia 2 second. So sekarang dalam soalan ni, dia nak position and velocity. Dan dia nak magnitude and direction. So kita ada 4 benda lah kena cari. Kita nak dia punya displacement, magnitude and direction untuk displacement and magnitude and direction of velocity. So velocity sini merujuk kepada final velocity lah sebab u kita memang dia dah bagi 200 meter per second. Boleh? So firstly untuk cari dia punya position of the ball,
kita dah ada U, kita dah ada theta. Dan ada time, 2 second. Okay, so daripada kita punya U tadi, kita kena cari dulu dia punya UX dengan UY. Nak cari UX, UY, kalau UX guna cos, kalau UY guna sin. So masukkan je lah 200 cos theta. Theta tadi 60 kan? So dapat nilai, UY pun sama. Bila masukkan value, dapat kita punya nilai UY. And then yang pertama dia nak position of the ball when t equal to 2 second. Okay, bila dalam soalan dia cari satu quantity je, maksudnya dia tak specify dia nak SX ke SY ke. Macam kalau dalam soalan ni dia kata position sahaja. So awak kena cari position dekat dua-dua komponen. Awak kena cari SX, awak kena cari SY. Lepas tu bila dah dapat XX dengan SY, barulah cari magnitude untuk position tu guna formula yang magnitude tu. Alah, kat sini tak ada. X square plus Y square. Okay, tak apa. Kita go on yang ni dulu. Okay, so position of the ball when t equal to 2 second. So nak cari nilai SX, kita tadi ada formula S sama dengan UT tambah 1 per 2 AT square kan? Tapi kita punya AX dapat kosong sebab dia tak ada yang bergerak ke kiri ke kanan. Nampak tak kalau saya tulis kat belakang? Nampak tak? Tak. Sama juga cerita. Kalau macam tu, ni kita menggunakan apa yang ada. Okay, kita ada formula ni. SX equal to UT plus 1 over 2 AT square kan? So, kita tahu AX kita equal to 0. So, bila kosong means kat sini memang dah tak ada lah. Tinggal SX equal to UXT. So, kita guna yang formula yang ni je. So, UX kita dah dapat tadi 100. So, masukkan 100. Dan T dia, dia dah bagi 2 second. So, masuk je lah 2 second. So, dapatlah nilai SX. Okay, itu untuk horizontal component. Then untuk SY pun sama, kita kena cari guna formula yang ni juga. So SX, SY. So vertical component SY equal to UYT plus 1 over 2 GT square. So benda ni tadi, dia bergerak ke atas. Dia punya initial direction dia, dia naik atas. So kita punya G positif ke negatif? Negatif. Yes, negatif. So, that's why kenapa dekat sini kita kena letak negatif 9.81. So, UY tadi kita dah dapat kan? 173. So, masuk je lah UY. T dia 2, 1 per 2, G negatif 9.81 sebab dia naik dulu tadi. And then, T dia 2, kuasa 2. So, dapatlah nilai SY. Kalau displacement, kita tak perlu cari direction. Kalau dia kata position tu tak perlu cari direction, so kita bagi dalam magnitude macam ni je. Kalau velocity baru kita kena cari apa yang magnitude, vx square plus vy square punca kuasa 2. Yang formula cari magnitude dalam vektor tu. Yang tu. So, nanti dapatlah position of the ball 200 meter and then sy dia 326 meter. Okay, korang try buat soalan yang, soalan yang ke, untuk yang velocity pula. Magnitude and direction of its velocity. So sama macam tadi, velocity tu awak kena cari dalam dua komponen. Vx dengan Vy. So try dulu buat, nanti kita check jawapan dia betul ke tak.
Okay, jom kita buat sama-sama. Okay, tadi soalan kata dia nak cari magnitude and direction of its velocity kan? So that means merujuk kepada final velocity which is V. Okay, Yasmin, apa formula yang kita boleh guna untuk cari velocity? Final velocity. Sama dengan Ulang balik, tak dengar. V sama dengan UAT. Okay, V equal to U plus AT. Okay, kita nak guna V equal to U plus AT. U kita dah ada. Kita dah ada UX dengan UY tadi. Okay, lepas tu G, kita A tu kita punya G pun ada. And then time kita, ada tak time kita bila ball reach maximum high? Tak ada. Tak ada. So kita tak boleh guna formula tu, Yasmin. Aisyah? Boleh Aisyah? Formula apa yang nak guna? Eh, adalah. Time dia ni, 2 second lah. Oh, atas tu. Bukan yang B. Sorry. Soalan A. Saya pun tersilap. Ah. Okay. Soalan yang A. Dia dah ada dah. Time 2 second. So bolehlah guna yang formula Yasmin tadi. V equal to U plus AT. So awak kena buat untuk dua komponen. Untuk VX dengan VY. Madam. Ya? Yeah? Untuk soalan ni memang kena buat untuk X dengan Y. Ya, yeah, betul. Untuk soalan ni memang kena buat dua komponen. Sebab pergerakan tu into dimension. Oh, okay. Ada tak sesiapa yang dah dapat VX? Ada.
SX dia berapa tadi, madam? SX dia tak. Oh, SX dia jap. Ni, 200 meter from point O. Okay, madam. Nurin Liana panggil apa? Nurin ke Liana? Liana eh? Nurin, madam. Nurin? Jadi Almas jangka dulu eh? Kalau kita panggil Nurin? Nurin, awak dapat tak VX? VX Nurin? VX. Dapat. Awak dapat berapa Nurin? 100. 100. Macam mana awak boleh dapat 100? Awak guna formula. Madam, saya ikut formula yang dekat slide tu. Dekat slide? Yang mana saya kata kita check? Dia kata VX equals to UX. VX? Ya betul. VX equals to UX. Jadi 100 lah kan? Okay. Untuk yang VY? VY? 153. Alright. Yang lain dapat tak? Medium? Ya? Yeah? Kenapa kalau dapat yang gunanya S tu kan? Dia dapat 118. 118? Awak guna formula mana satu ni Irfan? Yang ada displacement tu, S. S sama dengan UT tambah 1/2AT square? Ya, bukan. Yang V kuasa 2 sama dengan U kuasa 2 tambah 2GS tu. Awak punya V berapa? V tak ada. Nak cari V kan? Okay, nak cari. Okay. U square tambah 2AS. Awak cari yang X ke Y komponen? X. VX. So... SX itu equal to UX V square equal to U square tambah 2 AS. So AX awak berapa? AX bukan G ya? AX dia kosong. Sebab AX tu merujuk kepada graviti. Sedangkan graviti kita turun je Fan. Dia tak ada ke kiri ke kanan. So dia kosong. Kosong. Maksud macam mana tadi? Gravity tu? Maksudnya untuk nilai AX dengan AY, AX tu sekarang ni dalam projectile motion, kita punya acceleration tu adalah nilai gravity. So nilai gravity, kita hanya gravity dia hanya ada turun ke bawah kan? Dia tak ada gravity ke kiri. Nanti kita semua nyendeng macam tu. Semua ke kiri. Semua ke kanan tertolak macam tu. So kita tak ada nilai AX. AX kita kosong. Kita hanya ada nilai AY sahaja. So bila masuk dalam formula yang macam tadi Irfan guna, V square equal to U square tambah 2 AS. So 2 AX S X tu, A tu AX tu kena kosong. So negatif V square U square tambah 2 AS. Tambah 2 AS tu memang automatically kosong lah. Sebab AX kita kosong. So, jadi apa-apa hal pun dalam two dimensional motion ni, AX dia mesti kosong. Ya, yeah, betul. Maksudnya AY dia ada negatif dan positif. Ya, yeah, pandai. Oh. Oh, mana muka awak Kim? Kenapa hitam je saya nampak? Tada. Okay. Yang lain dapat tak? 153 VY. Saya nak tanyalah. Ayuna? Yuna. Madam. Ya. Kalau Y tu pun kosong juga ke? Apa yang Y? VY. Dok. Ada nilai VY. Untuk G tu?
AX je kosong. Nilai S untuk Y apa? Nilai S untuk Y. SY tadi 326. Terima kasih, madam. Alright. Izzati? Izzati dapat tak? VY. Madam, saya tengah kira lagi. Alright. Okay. Farhana? Tengah kira. Tengah kira? Okay. Siapa lagi yang dah dapat? 153 VY. Dapat 173. Siapa yang bercakap ya? Masyita, dapat? 173? Haa. Ya, 173. Itu UY ke VY, Syita? Y. VY. VY. VY? Haa. 173? UY tu, Masyita. Madam? Ya. Yeah. Lu ada point ke? Dia biasakan ambil 2 titik perpuluhan dan ke atas. So betul kan? 153.40. Ambil je. Okay, bila ya. Kalau 153.38, terima tak? Terima. Okay, terima kasih, madam. Alright. Okay, kalau dah dapat nilai VX dengan VY, cari magnitude untuk V itu, guna formula magnitude untuk vektor. Macam ni, VX square plus VY square punca kuasa 2. Sama yang macam dalam vektor tu kita belajar. Macam mana nak cari magnitude. So masukkanlah nilai VX kita dengan VY kita. Untuk yang direction tu, yang kuadran-kuadran hari tu, okey tak? Boleh? Boleh ni tak? Boleh faham tak? Guys, assalamualaikum. Assalamualaikum. Yang vektor punya direction tu, boleh kiranya okey tak yang sebelum ni? Boleh faham? Faham. Alright. So untuk cari direction untuk velocity tu, cara dia pun sama je dengan yang vektor hari tu. Tan inverse VX divided by VY, lepas tu nanti masukkan je nilai. And then nanti daripada kita punya VX dengan VY ni, kita boleh tahulah dekat kuadran keberapa. Medium, kalau dia punya... Medium kita tu kalau macam titik perpuluhan tu macam lari banyak, medium akan carikan dia punya source kenapa lari kan. Haa. Sekiranya kalau walaupun lari, kalau medium dah jumpa source tu, kalau betul-betul lah kan. Haa, betul je.
Cumanya saya punya advice, jangan ambil satu titik perpuluhan. Dia mesti dua ke atas. Saya ambil dua tapi lari juga. Tak apa. Kalau dua lari juga tak apa. Sebab yang ni dalam example ni memang sometimes dia macam apa, dia buat jawapan tu macam 153 should be ada perpuluhan tapi dia bagi bunda macam tu je. Itu tak apa sebab ini just example je kan. Tapi sebenarnya lagi tepat tu yang kita ambil dua titik perpuluhan tadi. 83. Okay, korang try pula buat soalan yang seterusnya ni eh. B, C dengan D. Buat yang mana, madam? Ya. Buat yang mana? Soalan seterusnya, B, C dengan D. Soalan seterusnya. Madam. Madam, boleh tak nak tengok yang rajah masa mula-mula tadi? Awak sekarang tengok slide yang keberapa, Kim? Tak, saya nak tengok yang masa mula-mula di yang ada banyak-banyak. Banyak-banyak apa? Banyak-banyak apa ni? Okay, ya? Yang masa mula-mula tadi. Graf contoh tu. Graf contoh tu. Yang ni ke? Yang ni? Tak bergerak, madam. Kenapa? Yang ni ke? Yang tu. Okey dah. Dah ada. Okey, sambung buat soalan B, C dengan D.
Madam, yang B tu tak payah guna X, Y, Y kan? Yang B. Yep. Okay, yang B dia nak cari time taken. Ah, tak ya. Time dia tak ada X, Y component. Height pun tak ada kan? Tinggi dia. Tinggi ada. Tinggi ada. Ni ada kata maximum high kan? So kalau high maksudnya displacement yang Y direction lah, Y component. So S, Y lah. Okay guys, kita sampai sini dulu untuk hari ni. So, insyaAllah kita jumpa esok. So, untuk yang example seterusnya, awak try buat soalan tu. Lepas tu, last nanti ada exercise 4.1. Yang tu pun try buat. Okay. Esok saya rasa kita... Esok... Channel. Nanti saya bagi tahu dekat dalam grup lah. Okay, thank you semua. Chapter 4 ke masih lagi ada? Tak ada dah, habis dah. Cumanya soalan dia banyak. That's why kenapa awak kena ambil, kiranya time tu kita kena guna untuk buat soalan. So, kiranya untuk exam itu masuk sampai chapter 4 je kan? Ya, yeah, betul. Untuk test 1. Untuk depan-depan ni kita buat question je lah. Untuk depan-depan ni buat question je lah. Untuk kelas next kelas ni yang akan datang. Ah, boleh? Kiranya awak buat sendiri, kiranya kelas tu awak just buat exercise and then kalau tak faham, terus tanya je dekat dalam group. Okay? Alright, thank you. Yeah, jawapannya ada dalam slide eh? Ada. Yang exercise 4.1 tu jawapan dia dekat dalam Google Drive dah ada. Saya dah snap tadi. Masuk dalam Google Drive. Right? Okay, thank you madam. Alright, welcome. Thank you madam. Okay. Thank you madam. Thank you madam. Thank you madam. Thank you madam. Thank you madam.